Sa'i. Aturan selepas tawaf dalam ibadah haji ialah sa'i. Perbuatan sa'i merupakan rukun haji dan umrah yang dilakukan secara berjalan ulang-alik bermula dari Bukit Safa dan berakhir di Bukit Marwah sebanyak 7 kali. Ketika melintasi Bat Nur Wadi, kawasan ini kini ditandakan dengan lampu neon berwarna hijau. Disunatkan jemaah lelaki untuk berlari-lari anak, manakala jemaah wanita pula untuk berjalan cepat. Allah telah mewajibkan ibadah sa'i kepada hamba-Nya ketika menunaikan haji dan umrah sebagai lambang kesabaran, ketakwaan dan tingginya keyakinan pergantungan seorang hamba yang beriman kepada Tuhannya, iaitu kisah Siti Hajar radhiyallahu anhu. Syarat-syarat sa'i. Pertama, dilakukan selepas tawaf rukun. Kedua, bermula di Bukit Safa dan berakhir di Bukit Marwah. Ketiga, ulang-alik cukup 7 pusingan. Keempat, hendaklah membuat pusingan sampai ke penghujung tempat sa'i, di Safa dan di Marwah. Kelima, hendaklah sa'i di Batnu Al-Wadi. Keenam, tidak berniat lain yang memesongkan tujuan sa'i. Setelah selesai 7 pusingan sa'i, disunatkan mendirikan solat sunat 2 rakaat dan sebaiknya dilakukan di Masjidil Haram. Sunat berzikir, berdoa dan membaca ayat Al-Quran yang mudah dibaca ketika sa'i. Selepas selesai ibadah sa'i, jemaah umrah boleh bertahalul iaitu bercukur atau bergunting, manakala jemaah haji akan bergerak ke Mina untuk bermalam. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaikala syarikala kalabbaik.